Sehari selepas nahas, bendera Jalur Gemilang diarah dikibar separuh tiang di seluruh negara sehingga Isnin sebagai tanda berkabung. Dua hari kemudian, lebih 200 beg hitam mengandungi mayat mangsa nahas MH17 disimpan dan dipindah ke gerabak kereta api berhawa dingin. Hanya sehari selepas itu, mayat-mayat berkenaan sampai di Kharkiv dari Donetsk, timur Ukraine. Pada 23 Julai, konvoi kenderaan yang membawa mayat mangsa nahas diberi penghormatan semasa ketibaannya di lapangan terbang tentera Eindhoven. Bendera 11 buah negara dikibar separuh tiang menyambut 40 keranda pada hari berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semasa lawatan ke kedutaan Belanda di Kuala Lumpur memaklumkan mayat warga Malaysia mangsa nahas tidak dapat dibawa pulang sebelum Aidilfitri. Pada 28 Julai, perakam data penerbangan MH17 mengeluarkan analisis mendedahkan pesawat MH17 terkena peluru berpandu sebelum ia terhempas. Perdana Menteri dan isteri serta delegasi berada di Amsterdam, Belanda untuk lawatan kerja 2 hari sehingga 1 Ogos. Pada hari sama, 68 polis Malaysia ke Kiev untuk bekerjasama dengan pasukan Belanda dan Australia bagi mengawal tapak nahas. Pada sidang media bersama, Malaysia dan Belanda berkongsi 3 keutamaan iaitu membawa balik mayat mangsa pesawat MH17, menentukan punca tragedi dan memastikan pihak bertanggungjawab dihadapkan ke muka pengadilan. Perdana Menteri memaklumkan pasukan penyiasat antarabangsa sudah mengenal pasti identiti beberapa mayat warga Malaysia yang terlibat dalam nahas MH17. Pasukan pengecaman mangsa bencana DVI Malaysia dan antarabangsa sahkan 150 mayat dalam keadaan sempurna. 65 mayat dikenal pasti termasuk 2 mayat warga Malaysia. 16 mayat dikenal pasti sebagai rakyat Malaysia terdiri daripada penumpang dan kru penerbangan MH17. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan mayat rakyat Malaysia akan dibawa pulang 22 Ogos ini dan tarikh itu ditetapkan sebagai hari berkabung negara.